Pusat Kreativiti dan Inovasi Global Malaysia, MAGIC, bakal memperkenal dua inisiatif baharu bagi membangunkan sektor perniagaan berpandukan IMPAK. Inisiatif itu ialah akreditasi perniagaan berpandukan IMPAK IDEA dan IMPAK. Butirannya kita bersama dengan Kamal Firmansyah di kampus MAGIC Putrajaya. Silakan Kamal. Baik, terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, seperti yang nyatakan rakan setugas, saya kini berada di kampus MAGIC dan bersempena hari ini ya, pelancaran akreditasi perniagaan berpandukan IMPAK, iaitu dalam erti kata lain IDEA, iaitu sebuah inisiatif nasional dengan kerjasama Pejabat Pembangunan Keusahawanan Nasional ataupun NEDO di bawah Kementerian Kewangan. Dan inisiatif ini merupakan usaha untuk mencetuskan perubahan secara menyeluruh melalui pengenalan platform akreditasi dan juga perolehan sosial. Baik, MAGIC dan juga Tekun Nasional, iaitu Tekun, sebuah agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, turut menandatangani memorandum persefahaman MOU untuk kerjasama dalam IMPAK, iaitu sebuah lagi ya projek yang mencipta peluang perniagaan franchise secara mikro untuk IDE atau dalam erti kata lain perniagaan berpandukan IMPAK yang telah pun berjaya. By MOU tersebut, iaitu perjanjian persefahaman tersebut, juga menandakan kerjasama pertama yang dimeterai antara MAGIC dan juga Tekun. Nampaknya IDEA dan juga IMPAK dirasmikan dan bakal dilancarkan oleh Ketua Setiausaha Negara, iaitu yang berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, dan juga turut hadir iaitu Ketua Setiausaha Perbendaharaan, iaitu Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Serigar Abdullah. Dan yang turut hadir juga ialah pengerusi Tekun, iaitu Datuk Nur Azita Abdul Rahman, serta Ketua Pegawai Eksekutif MAGIC iaitu Ashan Datuk Ghazi. Baik, projek ataupun program IDEA ini adalah bermatlamat untuk menghubungkan IDE ataupun perniagaan berpandukan IMPAK dengan sumber dan juga peluang yang ada. Dan usaha ini akan dilaksanakan melalui tiga cara, iaitu menghubungkan IDE ataupun perniagaan yang berpandukan IMPAK dengan sektor swasta dan awam, memberikan IDE akses kepada peluang perolehan sosial, serta membantu IDE memperkukuhkan kredibiliti mereka melalui program akreditasi. Baik, kami masih lagi menunggu ketibaan Ketua Setiausaha Negara iaitu Tan Sri Dr. Ali Hamzah, diiringi oleh bersama dengan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Serigar Abdullah, bagi merasmikan dan melancarkan dua program iaitu IDEA dan IMPAK sebentar saja lagi. Apapun perkembangannya, kami akan bawakan kepada anda dalam Berita Nasional pukul 8 malam nanti. Sekian dari saya, kembali bersama rakan tugas di Angkasa Puri.